sebenarnya di dalam itu asrama dom. Sebenarnya ada sekolah buat dia rapatkan dinding, kemudian dipisahkan dengan almari, kemudian letak katil, letak almari, letak katil, letak almari. Jadi banyak ruang boleh digunakan. Dan Kementerian Kesihatan akan umum, mereka akan umumkan nanti jika murid itu, sebab itu saya kata pelajar yang tinggal di asrama, kalau boleh ingat ya, pelajar yang tinggal di asrama, kita mohon untuk tidak balik ke rumah masing-masing dalam masa 3 bulan. Ya, kecuali ada perubahan peraturan yang kita akan keluarkan, sebab kita melihat bahawa dalam tempoh 14 hari jika KKN bersetuju, kata double decker ni, murid yang dah ada di tingkatan 5 dah datang, mereka dah jadi as a big family. Mereka boleh duduk atas dan bawah. Ini kita akan dapat clearance daripada KKM lah. Sebenarnya perbincangan dah ada, menteri kita dah jumpa dengan menteri kesihatan. Persetujuan itu telah ada, tapi saya tak boleh nak umumkan lagi lah. Kita tunggu dulu. Dan jangan benarkan mereka pulang. Jika parents mereka datang atas keperluan yang urgent, it's okay, jumpa, kita balik kelas. Ya, sebab dalam susunan macam ni memang kita ada banyak space. Tetapi bayangkan kalau semua pelajar balik ke asrama, memang tak cukup. Sekolah ni akan kekurangan yang budak tak dapat asrama tu berapa kali? Ya, 1, 2, 3, 4 saya ingat. Mungkin saya berkata tak dapat. Coba tak dapat. Oh. Yang sekarang ini. Okey, alright. Kalau macam tu, itu saya kata susunan ini. Saya pernah tengok saya pergi ke banyak sekolah asrama, asrama penuh, asrama harian pun saya tengok. Dia susun atur ini, dia bentuk yang kreatif. Dia, saya dah hantar juga pada pengarah negeri, cuba fikirkan, lari daripada konvensional. Maksudnya cuba jangan susun macam ni. Dia mungkin susun dalam bentuk yang susunan yang lain. Tapi saya tricky sikit dekat sini lah, sebab dia tak boleh, tak boleh diturunkan yang atas. Kalau boleh turunkan yang di atas, sebenarnya banyak tempat lain boleh kita letakkan di sini. Potong. Ya. Tapi tak boleh potong, ini hantar kerajaan. Kita dirapatkan. Okey. Dia paku kan? Oh, dia paku raya. Sebab untuk mengelakkan dia. Ya. Tapi apa pun, cuba lakukan supaya maksimum pelajar boleh masuk. Ini jarak ni memang jauh sangat. Pemisahnya pun kadang-kadang boleh dibuat almari saja. Kabinet ni mungkin letak di tengah-tengah. Jadi boleh letakkan bersebelahan pun. Jadi jaraknya akan jadi ini saja jarak dia. Jadi dah kurang daripada 1 meter. Jadi apa saja kaedah yang boleh digunakan, gunakan untuk kaedah itu. Jadi kalau tak cukup juga, tak cukup juga ruang asrama, bincanglah dengan ibu bapa melalui PIBG dan sebagainya. Jika ada pelajar yang boleh berulang dari rumah menjadi day scholar, sekarang ni dia jadi pelajar asrama, dia jadi day scholar, pelajar yang berulang alik dari rumah. Kalau tak dapat, tapi jangan sampai tahap membebankan mereka. Maksudnya PIBG, sebagainya. Kalau ada kata dia tak mampu, kita terpaksa terima juga lah. The worst scenario ialah terpaksa penggiliran. Penggiliran inilah satu yang paling kita cuba nak elakkan. Penggiliran maksudnya bukan sebab tak cukup kelas. Kelas cukup, dewan boleh guna, tempat-tempat lain boleh guna, tetapi asrama yang tak cukup. Itu saya kata, apa saja ruang yang ada di kawasan asrama ini, macam bilik yang tadi tu, diletakkan net supaya nyamuk tak masuk, kawasan netting kat situ, dan boleh diletakkan tilam dan mereka boleh tidur di sana untuk tempoh sehingga 31 hari bulan Ogos. Itulah tarikh akhir PKPP. PKPP. Selepas itu saya yakin KKM kata bahawa COVID-19 ini akan pertengahan atau mid Julai. Jika tak ada spike apa-apa, tak ada timbul kluster-kluster apa-apa, dia akan jadi zero. Dan jadi zero maksudnya pada akhir mungkin pada bulan akhir Julai ataupun pada bulan Ogos, mungkin ada peraturan baru yang akan dikuatkuasakan. Maksudnya dikenakan kelonggaran-kelonggaran baru yang akan keluar. Jadi mungkin kita akan lihat dalam konteks itu. Asrama ni memang asrama penuh pun ada 17 daripada 69 asrama penuh, ada 17 sekolah asrama yang tak dapat tampung semua pelajar. Jadi apa yang boleh dibuat ialah sebulan datang, ini cadangan baru, sebulan datang balik tingkatan 5 dan 6 mesti datanglah. Tingkatan lain ini
sebulan datang, sebulan duduk rumah. Sebulan datang, sebulan duduk rumah. Sangat-sangat-sangat tak. Kita tak happy, tak praktikal. Jadi kita cuba untuk elakkan yang itu. Jadi kalau asrama ni menjadi masalah di sini, kita perlu fikir macam mana nak menyelesaikannya. Ada tak kuartus guru yang kosong? Kita ada kuartus guru lama. Hanya seorang dua tempat. Sebab menteri kata bilik prep, asrama guru, kuartus guru dan apa saja bangunan yang ada selamat untuk ditinggal, didiami oleh pelajar, letakkan mereka di sana. Itu pilihannya lah. Jadi itulah, kita seboleh mungkin kita nak elakkan pelajar tak datang ke sekolah disebabkan asrama tak cukup. Tapi kalau dah tak ada pilihan lain, kuasa buat penggiliran duduk asrama ni satu masalah. Dia akan, pelajar tu akan keluar daripada asrama ni dan balik. Keluar balik. Tetapi kalau saya jangan pegang dulu kata saya, jika KKM luluskan peraturan, mereka 14 hari duduk di asrama, sebab tu mereka boleh duduk double deck. Okey. Kita dah dapat jimat ruang kan? Jadi kumpulan yang kedua akan masuk 14 hari lepas tu, mereka dah pun jadi ahli keluarga, boleh duduk double deck. Yang itu akan menyelesaikan isu kita. Tapi yang ni saya tak boleh, tak boleh disebarkan lagi lah. Tunggu Kementerian Kesihatan keluarkan kenyataan ataupun Kementerian keluarkan kenyataan berkaitan perkara itu. Tapi apa pun keadaannya, kita cuba untuk datangkan kepada pelajar ini dalam masa terdekat ini ke sekolah. Tunggu pengumuman YB Menteri pada hari Rabu nanti selepas mesyuarat kabinet. Alright? Okay? Alright?